Lagi nampung isi berita, Sarawak Regatta 2023 dekat Ngericah Sungai Sarawak di Kuching, Kediatur Belabuh 27 Oktober dan 5 November tu. Menteri Dagang Temuan Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah Madah, pengerami 10 hari berunggunya dekat di sempulan Ngau Macam program Bukai. Saya akan bermula dengan Sarawak International Dragon Boat hujung bulan Oktober, iaitu pada 27, 28 dan 29 hari bulan, 3 hari ini. Untuk Sarawak Regatta, 3, 4 dan 5 hari bulan November. Tapi pengisian di antara 2 weekend itu agak penuh kerana ada full 10 hari yang melibatkan kedua-dua festival, akan ada side event bersangkut paut dengan Regatta Sarawak. Antaranya adalah Sarawak Kitchen, juga ada jualan-jualan craft, pertanian daripada Jabatan Pertanian, Fama dan sebagainya, dan ceramah Perdana Keusahawanan oleh JAIS dan juga SEDC, pertandingan stol terbersih dan kreatif, persembahan basking cabutan bertuah, festival gendang Melayu, pertandingan gendang Melayu, pertandingan tandak dewasa lelaki berpasangan, pertandingan tandak kanak-kanak lelaki, laki-laki berpasangan, pertandingan seh gendang, pertandingan lagu gendang Melayu Sarawak dan juga bakat kejalang, pementasan teater, festival tari dan lagu asli Sarawak, konsert Sound of Borneo, Kid Talent Night dan banyak lagi yang lain-lain. Perasmian Sarawak Regatta yang juga perasmian Dragon Boat, International Dragon Boat, akan dibuat pada 4 hari bulan. Ia akan dilakukan oleh Yang Amat Berhormat Premier Sarawak. Penutupannya, kalau tidak ada apa-apa halangan, akan diadakan pada 5 hari bulan November. Akan disaksikan oleh Tuan Yang Terutama Yang Dipertua Negeri Sarawak dan Yang Amat Berbahagia Tuan Puan Datuk Tinggi Hajah Ragat Budi Taib. Ya, madah ke perkaranya bahawa media di Kuching hari dua tu tadi nerang ngau jemput lagi Datuk Seri Abdul Karim Madah mayanya ialah bisik tujuh bengkah kategori pekit dekat Datuk Bat Sarawak International Dragon Boat Regatta ke dekat diguluk 60 titik tim hari 20 buah menua. Koya pengerami regat ke 9 tu dekat nyedia ke semua penyampau peraya semanggai RM100,000 serta belak di sempulan ngau trupi. Kelimpah harinya ia megak madah gelar Raja Sungai nyadi batang pengerami mayanya ilak. Kategori-kategori ini diperkenalkan untuk memeriahkan lagi sukan air dalam kalangan penjawat awam dan juga sektor perhotelan di Sarawak. Kategori ini terhad kepada 10 penyertaan. So, apart from those from the villages, apart from those who has got regatta teams, we are also opening it up to those who are in the industry. So, I hope that we are able to pull in many of those in the hotel industry or the hotels, because we know they have been benefiting so much from the tourism industry. So when we organize something like this, we want them to also, jangan staff mereka masih juga bekerja, leave them out, put some of them into the boat to race. Koya gelar Raja Sungai dekat Maik Praya semata duit RM30,000 ngau tropi.